yang memperkenalkan aktiviti berkaitan robotik dan coding yang mudah. Okay. Dan juga di Wonders Hub ada jemputan atau pemberi jemputan daripada Jazro Robot. So kalian, kita punya tema sogi kali ini penuh dengan robot coding kan? Ya, betul, lebih pada teknologi. Nama lagi kita punya tema teknologi evolusi dunia matrix. Okey, nampak je rakan pembangun kita daripada Planetarium telah pun bersedia. Jadi kita nak jemput untuk... Dah bersedia? Okey, boleh datang ke sini, mungkin kita nak interview sikit. So, saya nak jemput Encik Sazwan untuk berkongsi sedikit tentang apa yang mereka bawakan daripada Planetarium Negara. Kita silakan. Assalamualaikum dan selamat petang. Saya wakil dari Planetarium Negara. Terima kasih diucapkan kepada Pusat Sains Negara Kuala Lumpur kerana menjemput Planetarium Negara. Planetarium Negara KL merupakan salah satu agensi sama seperti Pusat Sains Negara, iaitu salah satu agensi di bawah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. So hari ini kami dari Planetarium Negara menyediakan bus VR atau Virtual Reality System Suria. Tuan-tuan dan puan-puan atau adik-adik boleh mencuba VR kami di salah satu makmal di Taman Rama-Rama, berdekatan dengan Taman Rama-Rama. So adik-adik atau tuan-puan boleh mencuba ataupun mengeksplor sistem suria kita yang terdiri daripada beberapa planet dan bumi dan matahari secara virtual ataupun secara maya. So selain itu, saya beri maklumat sikit tentang Planetarium Negara. Kami merupakan salah satu unit atau agensi di bawah Kementerian Sains yang menawarkan pendidikan tidak formal untuk bagi sistem tentang astronomi dan sains angkasa. So di kesempatan ini juga kami ingin mewawarkan pada malam ini di Planetarium Negara Kuala Lumpur, kami akan mengadakan satu program iaitu pencerapan bulan. Pihak Planetarium Negara akan membuka beberapa buah teleskop untuk kepada orang awam untuk melihat bulan yang betul menggunakan teleskop secara on time. So program akan bermula pukul 9 malam sehingga 12 pagi malam ini. So saya tak ada benda nak cakap. So saya menjemput sekali lagi adik-adik dan tuan-puan untuk datang ke bus Planetarium Negara di makmal di bawah Taman Rama-Rama tersebut untuk mencuba secara eksklusif atau secara eksklusif di untuk melihat planet-planet dalam bumi-bumi yang ada di dalam sistem suria kita secara maya. Adik-adik dan tuan-puan boleh melihat secara dekat planet-planet tersebut. Sekian sahaja daripada saya. Terima kasih. Okey, terima kasih kewakil daripada Planetarium Negara. Asal sesi perkongsianlah berkaitan dengan aktiviti-aktiviti yang ditawarkan oleh Planetarium Negara di makmal Nature Secret, iaitu berada di bawah, iaitu Taman Rama-Rama. So, mesti dah tahu kan bahasa ini ada Taman Rama-Rama. So, boleh turun ke bawah. Okay, anda boleh lihatlah ada Rama-Rama kat situ. Jadi, jika anda terus dalam kawasan Taman Rama-Rama, anda boleh masuk melalui pintu ke Nature Secret. Okay, itulah. Okay, Taman Rama-Rama kat bawah tu maksudnya outdoor. Bukan sini, bukan bawah ni. Bukan bawah ni. Di bawah itu ni. Kita akan keluar daripada pintu utama. Kemudian akan ada susuk gajah. Okay, lalu